Semalam kita dah buat tiramisu, so benda manis lah kan. So hari ni kita akan buat benda yang lebih savory. Kita akan buat meatball penne pasta bake. Betul ke aku sebut, aku tak tahu. So jom kita mula. First, hampa kena cincang daging. Daging ni aku cincang pakai Giselle 4-in-1 hand blender. Lah ni lepas buat sale kat Giselle Hot Official Store kat Lazada. Lepas bagi discount, lepas bagi voucher, so hampa kena pergi tengok. Hat ni sangat-sangat function sebab macam mana dia nak blender daging. Dulu aku pernah blender daging dalam blender yang blender tu kan. Daging dah terlekat bawah blade. So daripada hari tu aku give up. Tapi lah ni aku dah boleh blender daging dengan senang. Tengok tu laju tak lekat langsung. Lagi satu dia selamat sikit sebab kalau nak blender tu hampa kena letak dia punya tudung. Kan macam blender yang tu orang tak ada letak tudung lah. Hampa on switch tu dengan tengah-tengah hampa buat hampa blend. Saya berdah kisar lagi hampa boleh kisar sayur-sayuran dan buah-buahan. Macam bawang ni aku tak payah potong lah. Fuh memang life changing. Lepas ni hampa tak nampak aku pegang pisau lah kot. Dalam tu aku kisar 2 ulas bawang putih dengan setengah biji bawang merah. Dan bawang tu hampa ambil setengah hampa buah daging ni. Letak lebih tak apa. Buah black pepper sikit, chili powder sikit, breadcrumb sikit, telur sebiji dengan sedikit garam. Lepas tu hampa goi-goi lah sampai dah rasa sedap. Cik dah hampa jangan duk buat try rasa daging mentah. So lagi sikit perut ni ya. Tapi tak apalah perut hampa bukan perut aku. Tapi kalau daging tu macam susah bentuk kan, hampa tambah sikit breadcrumb. Next kita akan masak meatball kita. Masak lah macam biasa dalam minyak panas. Bagi dia garing, bagi dia crispy macam tu. Lepas tu apa kali bagi belah tu crispy pula. Lepas sekali dia akan jadi rupa macam ni. Nampak macam sedap kan. Tapi jangan makan lagi. Kita akan buat kuah dia pula. Ni kalau ada adik-adik ni memang tak tapi tinggal licin lah. Untuk kuah dia pakai bawang leftover tadi. Tumiskan dia sampai bawang tu naik bau. Bagi dia garing, bagi dia transparent sikit. Lepas tu hampa boleh masukkan plum tomato. Tapi kalau hampa nak pakai tomato yang fresh tu tak apa. Cuma kalau ada kuah merah. Dan ni hampa kena ancok-ancokkan dalam periuk tu. So susah sikit lah. So macam mana tak mau bagi susah. Yup, Giselle 4-in-1 hand blender. Ni aku tambah yang sikit lah. Hampa ambil attachment blender yang blender tu. Lepas tu hampa immersekan dalam sos kita. Hampa jangan risau, blender ni memang tak rosak sebab dia memang dicipta untuk blender benda panas. So hampa tak payah salin payuk, tak payah salin blender. Hasil dia hampa akan dapat kuah yang smooth macam ni. Ni kalau buat makanan baby pun lepas eh. Next, masukkan kita punya pan eh. Kita punya pasta. Kalau hampa nak pakai pasta lain pun kalau rasa okey eh. Masukkan basil leaf. Kalau tak nak tak apa. Buah black pepper sikit. Kalau hampa nak letak garam tak apa, tapi aku letak cheese. Sebab cheese ni dia masin sikit. Tapi cheese tu letak banyak lah. Kalau letak 2-3 keping nak edit apa. Gue-gue sikit bagi dia sebati dengan kuah. Baru kita letak meatball kita tadi. Tu aku kata kalau ada adik-adik buat 20 biji dengan 10 biji lah. Kacau-kacau-kacau dia sikit dalam kuah tu dalam 2 minit. Lepas tu kita akan pindah ke dalam baking pan. Ni kalau hampa rajin lah, hampa layerkan pasta. Lepas tu buah cheese. Lepas tu buah pasta. Lepas tu buah cheese lagi. Cheese ni pun aku guna 3 jenis cheese. Cheddar, mozzarella. Dengan atas-atas yang alih-alih tu Parmesan. Sebenarnya buah cheese apa pun boleh. Cuma tiga tu paling senang nak jumpa. Next apa boleh pergi bakar. Tapi nak bakar ni kita tak pakai oven. Kita pakai Giselle 6.8 liter 3XL Roasted Air Fryer. Punya penyang nama. Yang ni pun apa boleh beli kat Giselle Leha Official Store kat Lazada. Sebab dia pun memang ada sale gila-gila lah. Siap voucher, siap discount. Takkan apa tak mau beli. Aku pakai ni sebab air fryer ni memang besar. Boleh buat satu baking tray tu. Ni kalau nak bakar sekong ayam tak ada masalah aku rasa. Selain tu dia ada 1 tahun local supplier warranty. Dia approve oleh Sirim. Ada 12 mode cara masak. Dan dia memang panas cepat. Dan feature yang aku paling suka, kalau hampa tarik dia punya tray tu, air fryer tu akan berhenti. Dan bila hampa balik, air fryer tu akan on automatically. Kalau jenama lain mau kena bakar tangan tu pun nak berhenti. Selesai masak hampa tengok. Tu dia macam bawa keluar oven. Yang cheese and crispy tak sembang lah. Potong-potong lepas tu hampa boleh hidang. Itulah aku rasa aku masak tak cukup lah sebab cepat sangat habis. Ataupun ni sedap sangat. Cik dah angkat bakul sendiri nampak.